Sitkom komedi Pimai Pimai Tang Tu terbitan TV3 pernah menjadi fenomena sekitar tahun 80-an. Dan tahukah anda, sitkom istimewa yang menampilkan pelbagai ragam masyarakat majmuk di Malaysia kini telah menjangkau usia 40 tahun. Untuk segmen potret inspirasi hari ini, pemegang watak Budin Abdul Rahim Muda atau Imuda berkongsi apakah rencah terbaik penghasilan karya yang sentiasa segar diingatan. Malah ada lawak dan juga tagline masih diingati dalam kalangan peminat Pimai Pimai Tang Tu. Untuk pengetahuan, walaupun zaman tape, VCD sudah tidak menjadi pilihan untuk menyaksikan koleksi drama, filem, sitkom Pimai Pimai Tang Tu sekitar 80-an hingga 90-an. Terdapat platform lain bagi yang merindui karya penerbit Osman Hafsham terbitan sinematik itu, antaranya di saluran YouTube TV9 Malaysia Official. Ia antara sebab mengapa lawak-lawak di sitkom popular itu masih diingati, terutamanya watak Pak Uda, Mak Ngah, Budin, Ana, Lucy, Madris, Madover, Ravi, Wan Ismail Golo. Bagi Imuda, 64 tahun, beliau merupakan antara pelakon terawal sitkom itu dan beliau sendiri tidak menafikan sehingga hari ini jenama Pimai Pimai Tang Tu itu masih segar di kalangan masyarakat Malaysia. Beliau berpendapat terdapat faktor penting yang mempengaruhinya ketika beliau dan rakan-rakan lain seperti menjayakan sesebuah persembahan. Buat sendiri, syok sendiri tak boleh. Because apa yang kita buat tu ditonton. Kita buat bukan untuk kita, bukan untuk kawan kita. Kan? Satu cerita tu. Macam kita orang pergi mana tu, kita bincang dulu. Apa kau nak buat lepas ni, lepas ni. Kan? Jadi kita kena buat satu-satu persembahan tu tak boleh menyentuh beberapa etika lah. Mengutuk orang, apa dah, disiplin sikit, melawan orang tua. Apa ni, cakap pasal-pasal kesat, you know? Apa nama, tentang agama. Itu beberapa isu sensitif yang kita tak boleh sentuh. Tambahnya, jika tersilap langkah, kesannya menyebabkan penonton umum terutama kanak-kanak meniru cara atau telatah negatif yang dipertontonkan kepada mereka. Kerana ketika era itu, rata-rata satu rumah, satu televisyen dikongsi seisi keluarga. Justru beliau menasihati penggiat seni agar berdisiplin dan sentiasa mencari idea yang segar agar kekal relevan. Kerana rindunya ketika membarisi Pimai Pimai Tang Tu, Imuda menghasilkan buah tangan sempena 4 dekad ini. Lebih-lebih lagi yang merindui lawak jenaka bersahaja watak-watak sitkom itu, beliau menghasilkan karya komik keluaran khas untuk peminat. Hajat saya supaya cerita Pimai ini walaupun habis serinya, pelakon-pelakon dia pun sudah berumur sekarang ni, dah 40 tahun, saya pun dah 64, kawan-kawan saya pun dah ada yang 70. Dia tak boleh nak buat macam karakter dulu lagi. Saya pun tak boleh jadi Budin macam 25 tahun, umur dia, umur 20 tahun. Jadi kartun adalah satu tontonan yang sampai bila-bila pun kita akan rasa terhibur. Dalam edisi khas ini, celoteh dan ragam watak dalam Pimai Pimai Tang Tu diadaptasi dalam bentuk bacaan. Nyata sesuai untuk semua lapisan masyarakat, terutamanya kanak-kanak.